selangsung negeri. Menyembunyikan mesin jana kuasa elektrik di dalam lubang antara taktik yang digunakan sedikit pemerdagangan manusia bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Itu antara kesan peninggalan sedikit yang masih boleh dilihat ketika kru kami bersama Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Sri Dr. Syahidan Kasim meninjau sendiri keadaan kem terbesar yang menempatkan pelarian Rohingya. Laporannya bersama dengan Muhammad Khairul Afendi, Cik Wan. Ini merupakan salah satu dari 28 kamp yang ditemui polis diraja Malaysia di kawasan Tangga 100 hingga Wang Kelian. Selain jalannya lincin, keadaan buka bumi yang tidak rata antara cabaran yang perlu ditempuh untuk sampai ke lokasi tersebut. Dengan jarak sejauh 3.3 km, perjalanan ke kem mengambil masa kira-kira 1 jam 30 minit. Kem ini mempunyai dua kawasan yang dikenali sebagai kem tahanan dan kem penempatan. Saya pun walaupun berada di dalam kawasan hutan yang tidak diteroka, wujud kawasan yang dilengkapi dengan pelbagai kemudahan asas. Sekarang ini saya berada di antara kem yang paling besar yang ditemui oleh pasukan gerakan AM dan uh, kalau anda dapat lihat, kem ini dilengkapi dengan pelbagai kemudahan termasuk surau, tempat riadah dan juga tempat memasak dan jarak antara kem ini dan sepadan Malaysia Talent kira-kira 100 meter sahaja. Selain itu, terdapat juga ruang digunakan untuk bercucuk tanam sebagai salah satu sumber makanan kepada penghuni kem. Kem turut dilengkapi menara tinjau yang dibina di setiap penjuru bagi memastikan keadaan kem selamat dari gangguan pihak berkuasa. Kami turut berpeluang untuk melihat sendiri batu yang menjadi pemisah di antara Malaysia dan Thailand. Berkaitan cadangan yang diutarakan sebelum ini untuk membina kawasan tembok konkrit, pelbagai aspek perlu diambil kira sebelum pelaksanaan yang dilakukan. Uh, sudah pasti oleh kerana dia sebelah sempadan. Dan di sempadan pula ada kampung namanya kampung Teluk, Ban Teluk. Jadi inilah uh, berlaku dan di sempadan dia pula adalah kawasan hutan. Dia ada laluan uh, yang apa tu? Yang orang boleh lalu dengan mudah pergi balik. Jadi inilah kawasan hutan. Jadi ada cadangan-cadangan uh, pihak, uh, cadangan daripada banyak pihak untuk membina pagar dan tembok. Jadi saya serah kepada Majlis Keselamatan Negara untuk memutuskannya. Operasi wawasan sudah berakhir kami lalu. Namun pasukan gerakan A masih ditempatkan di kawasan tersebut bagi memantau kawasan sekitar. Melihat sendiri kesan peninggalan di kamp ini, timbul tanda tanya selama mana kewujudan kamp ini dan ke mana semua pelarian yang sebelum ini ditempatkan di kamp tersebut dibawa lari oleh sindiket pemenangan manusia. Omar Kerui Feniciewan bersama jurucakap Sukari Azwa Kadi melaporkan untuk berita RTM. Sementara itu, enam jenazah mangsa sindiket pemerdagangan manusia yang dipindahkan dari Wang Kelian Perlis ke Hospital Sultanah Bahiyah Kedah untuk tujuan bedah siasat dijangka akan dikebumikan esok di Kampung Tualang Jabi Pokok Senam. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukhlis Mahathir berkata tapak perkuburan sudah pun disediakan di kampung berkenaan dan segala urusan akan dikendalikan Jabatan Agama Islam Kedah Jaik. Jelasnya setelah dibincangkan bersama Majlis Keselamatan Negara, Polis Diraja Malaysia, Kerajaan Negeri dan Majlis Agama Islam Kedah, setakat ini jumlah jasad yang akan dikebumikan di tempat yang sama secara berperingkat berjumlah 106 jenazah Rohingya.